Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Isu yang paling hangat pada petang ini pastinya ada terkait dengan bekas Menteri Besar Kedah yang juga Menteri Besar Kedah sekarang iaitu Sanusi Mat Nur. Hari ini daripada mahkamah dipetik daripada harapan daily disahkan bekas setiausaha politik Menteri Besar Kedah kini berdepan dua tuduhan rasuah. Ikuti terus ulasan kali ini kerana Tuduhan rasuah yang dihadapi oleh bekas setiausaha politik ini Menteri Besar Kedah ini adalah tuduhan yang paling mengejutkan kita, juga pelik tapi benar. Bekas setiausaha politik Menteri Besar Kedah, Hilmi Abdul Wahab, 50 tahun, mengaku tidak bersalah di atas dua tuduhan meminta dan menerima rasuah di depan hakim Suzana Husin. Hilmi dituduh meminta 250 ribu ringgit daripada pengarah kumpulan REE Mining Liana Mamat Khalid menerusi seorang individu bernama Syed Muhammad Syed Aluvi di Taman Sri Hartamas, Kuala Lumpur pada 4 Julai. Bayangkan saudara kalau benar diterima uh, rasuah ini jumlahnya agak besar, 250 ribu. Hilmi turut dituduh menerima RM150,000 ribu ringgit daripada Liana pada 11 Julai di restoran Nasi Kandar Pelita Desa Sri Hartamas. Rasuah tersebut adalah untuk memastikan permohonan lesen penerokaan dan lesen melombong nadir bumi di Kedah diluluskan kedua dua tuduhan dibuat di bawah Seksyen 16 dalam kurungan A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia dan Seksyen 24 dalam kurungan 1 Akta yang sama. Jika didapati bersalah, Hilmi berdepan hukuman penjara 20 tahun dan denda RM10,000. Selepas direman, Helmi telah melepaskan jawatannya sebagai setiausaha politik dan digantikan oleh Zulkifli Yahya bekas ketua pegawai khas Menteri Besar Kedah Menteri Besar Kedah mempunyai 8 orang pegawai khas yang diketuai oleh Zulkifli bekas editor berita harakah itu Menteri Besar Kedah Datu Sri Sanusi Maknur dan anggota exco juga telah disiasat sebelum ini SPRM juga telah menahan Ketua Pegawai Eksekutif Menteri Besar Kedah diperbadankan dan seorang pengarah syarikat wanita berhubung kes rasuah bernilai RM13 juta ringgit. Hilmi telah diikat jamin dengan wang sebanyak RM45,000 dengan seorang penjamin Beliau diwakili Peguam Syed Nakyudin Sahab. Pendengaran kes ini akan bersambung pada 12 Januari tahun 2024. Saudara-saudara sekalian, apakah kesudahan terhadap kes REE yang berlaku di Kedah ini? Ada orang kata dah senyap. Rupa-rupanya bukan senyap, tetapi kini telah pun masuk ke dalam mahkamah dan seperti berita hari ini, bekas setiausaha politik Menteri Besar Kedah ini kini berdepan dua tuduhan rasuah. Tuduhan yang pertama menerima atau meminta RM250,000 dan tuduhan yang kedua pula menerima RM150,000. Kalau dijumlahkan kedua-duanya, ia yang berjumlah RM400,000. Banyaknya nilai rasuah itu kalau benar berlaku. Sekian dulu untuk kali ini, ikuti terus ulasan selepas ini dan mohon jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe, kita jumpa lagi, bye bye. Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pastinya Anda telah mengikuti isu yang semalam. Berkaitan dengan kenyataan Muhyiddin Yassin, pengerusi Perikatan Nasional yang mengatakan bahwa PAS sudah tepu dan kalau tidak mengikuti Perikatan Nasional, PAS tidak akan dapat memperoleh kemenangan yang lebih besar seperti yang mereka peroleh sekarang dengan memberi contoh juga majoriti yang diperoleh oleh Hadi Awang. Perkara ini sebenarnya bukanlah perkara yang disukai oleh PAS. Buktinya hari ini PAS sudah bangkit dan menyatakan kekesalan terhadap kenyataan Muhyiddin Yassin itu. Menjadi persoalan besar ialah adakah Isu yang bermula ini menimbulkan bibit-bibit perpecahan menunjukkan bukti bahawa memang muncul wujud bah, bibit perpecahan di dalam Parti Perikatan Nasional dan pertelingkahan ataupun makin kritikal pergeseran antara Parti PAS dan Parti Bersatu. Mungkinkah ianya juga ada kaitannya dengan tindakan empat ahli parlimen bersatu yang telah pun memberi sokongan kepada Anwar Ibrahim yang mungkin telah mencetuskan uh, menghakis ketidakpercayaan PAS terhadap Bersatu lagi. Hari ini akhirnya pemimpin besar PAS muncul memberikan komen dan memberikan uh, teguran terhadap Muhyiddin selepas Muhyiddin menyatakan pas sudah tepu kalau tidak menyertai perikatan nasional. Kata Mursidul Am Hasim Jasin, beliau mengatakan, jangan bangkit isu remeh pas tegur Muhyiddin berkaitan sokongan tepu. Mursidul Am Hasim Jasin berkata, Kejayaan Perikatan Nasional menakluk empat negeri dan meluaskan pengaruhnya di Selangor, kerana kekuatan setiap parti. Seorang pemimpin PAS menegur sekutunya iaitu bersatu tidak membangkitkan supaya tidak membangkitkan isu remeh susulan kenyataan Muhyiddin Yassin mendakwa sokongan terhadap parti itu sudah tepu sebelum bergabung di bawah Perikatan Nasional PN. Mursidul Am Hashim Jasin berkata, Kejayaan PN menakluk empat negeri serta meluaskan pengaruhnya di Selangor kerana kekuatan setiap parti, bukan menunjukkan ada parti yang lebih kuat. Beliau mengakui sebelum ini PAS menjalinkan kerjasama dengan DAP dan PKR di bawah Pakatan Rakyat dengan pencapaiannya tidak sehebat pada PRU15 dan PRN. Kebetulan dengan bersatu kita berjaya itu bukan menunjukkan ada parti yang kuat atau sebaliknya dan bagi saya tak sepatutnya dibangkitkan kita buat sama-sama itu Allah yang bagi kejayaan kata beliau saya berharap bersatu bangkitlah perkara lain bukan perkara remeh-temeh antara parti kita ini bersatu dan pas benda tu kita selesai secara senyap katanya kepada FMT dalam temu bual bersalam FMT semalam, Muhyiddin berkata, PAS yang bergerak solo tidak merekodkan jumlah kemenangan majoriti besar dinikmati kini selain menang empat negeri dan hampir menawan Selangor, mengambil contoh situasi sebelum PRU November lalu. Untuk rekod, PAS menang 43 kerusi parlimen pada PRU 15, Pencapaian terbaiknya sejak menyertai pilihan raya yang dilabel ramai sebagai gelombang hijau kerana penguasaan terutama di kerusi majoriti pengundi Melayu dan Islam. PAS juga mengekalkan pentadbiran di Kedah, Kelantan dan Terengganu selain merampas perlis yang sekian lama menjadi kubu kuat Barisan Nasional BN. Hasim berkata bagaimanapun mengakui Kerjasama politik dengan bersatu mempunyai kelebihan berbanding rakan sekutunya sebelum ini antaranya DAP namun tidak mahu perkara itu dibangkitkan kerana khawatir tujuannya kurang elok. Jadi lebih baik kita tumpu kerja kita nilailah diri masing-masing kata beliau. Kita kena ingat musuh bersatu bukan pas musuh pas bukan bersatu ada musuh lain yang lagi besar misalnya DAP kata beliau lagi. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Kita jumpa lagi, bye-bye.